Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan menaik taraf laptop Asus A507M, di mana kita akan menambah SSD ke dalam laptop ini. Pastikan bekalan kuasa diputuskan. Terbalikkan laptop dengan menggunakan skrudraiver Phillips yang bersesuaian. Buka sebelah skru di bahagian bawah laptop. Dengan menggunakan prying tool yang sesuai, pemetik gitar atau sebarang kad keras, buka laptop dari bahagian sisi. Untuk memudahkan kerja, mula membuka dari bucu laptop. Bunyi yang agak kasar akan kedengaran di mana klip-klip di dalam laptop ini akan terbuka. Ambil masa dan berhati-hati. Setelah laptop berjaya dibuka, angkat bahagian atas laptop yang mempunyai keyboard dan trackpad. Pada bahagian bawah keyboard ini terdapat 3 kabel ribbon yang bersambung dengan motherboard laptop. Kabel-kabel ini ialah kabel keyboard, kabel trackpad yang dilabel dengan huruf TP dan kabel fingerprint reader FP. Kabel trackpad dan kabel fingerprint reader sama saiz, manakala kabel keyboard lebih tebal. Kabel ini boleh dibuka dengan membuka klip kecil pada penyambung kepada motherboard. Selepas keyboard dibuka, motherboard laptop dapat dilihat. Cabut kabel sambungan untuk USB port. Untuk membuka motherboard, braket hard disk drive perlu dikeluarkan. Terdapat 3 skru yang perlu dibuka. Seterusnya, terdapat plastik nipis yang menutup permukaan motherboard. Buka 2 penyambung wayar kecil untuk speaker dan kipas laptop. Terdapat 5 skru yang perlu dibuka untuk mengeluarkan motherboard dari casing laptop. Kad Wi-Fi juga bersambung dengan motherboard. Kad ini perlu dibuka. Sekarang motherboard dah boleh dibuka. Angkat perlahan-lahan. Pada bahagian atas kiri terdapat lubang kecil dan ada penanda. Motherboard ini tidak dapat diangkat terus dari casing laptop kerana sambungan ke skrin agak sukar untuk dibuka. Ini ialah bahagian atas motherboard di mana slot M.2 terletak. Di sinilah SSD baru akan dipasang. Ini ialah Kingston SSD 120GB yang akan dipasang. Perhatian, slot M.2 pada motherboard ini hanya menyokong SATA. Jadi
SSD NVMe tidak boleh digunakan. Masukkan SSD ke dalam slot M.2 tersebut dan menggunakan satu skru daripada skru motherboard tadi. Ketatkan skru untuk memastikan SSD tersebut tetap kedudukannya. Tidak pasti untuk motherboard laptop sama yang lain, tapi motherboard ni tidak ada skru tambahan disediakan untuk slot M.2 tersebut. Jadi kita terpaksa gunakan satu daripada skru-skru yang ada. Setelah siap pemasangan SSD, motherboard tersebut bolehlah diletakkan semula. Buat uji pandu dahulu sebelum memasang semua skru dan komponen-komponen yang lain. Untuk membuat test run, keyboard perlu dipasang kerana butang untuk menghidupkan laptop hanya terdapat pada keyboard tersebut. Hidupkan laptop, masuk BIOS dan semak sama ada SSD yang telah dipasang tadi dapat dikesan atau tidak. Untuk laptop ini, tekan butang Escape dan pilih Enter Setup untuk masuk ke BIOS. BIOS menunjukkan terdapat dua hard disk yang berjaya dikesan. 500GB ialah hard disk asal yang datang bersama laptop dan 120GB ialah SSD yang baru dipasang. Ini menunjukkan operasi pemasangan tadi berjaya. Sekarang semua skru-skru dan komponen-komponen boleh dipasang semula. Perhatian semasa memasang skru-skru ini, sama ada skru bahagian luar ataupun dalam laptop. Jangan pasang terlalu kuat, ini untuk memastikan skru dan perumahnya tidak rosak atau skru tertanggal. Selepas memasang semua skru dalaman, pasang keyboard berserta 3 kabel ribbon yang ada. Pastikan kabel trackpad dan kabel fingerprint reader dipasang dengan betul pada penyambung pada motherboard. Penyambung-penyambung ini dilabelkan menggunakan TP dan FP. Sekiranya salah pasang, kedua-dua komponen ini tidak boleh berfungsi. Tekan di setiap sudut sisi laptop dan bunyi klik akan kedengaran menandakan klik-klik telah masuk ke tempatnya semula. Periksa dan pastikan setiap sudut laptop rapat dan tiada bahagian yang renggang. Pasang semua skru luaran pada bahagian bawah laptop. Selepas pemasangan skru selesai, hidupkan laptop, semak sekali lagi di BIOS dan pastikan semua setting dan perkakasan berada dalam keadaan yang betul. Periksa trackpad berfungsi atau tidak.
Selepas semua setting OK, bolehlah bersedia untuk operasi format atau install Windows pula. Windows akan dipasang pada SSD yang telah dipasang tadi. Dengan menggunakan perisian tambahan, proses reinstall Windows ini tidak lagi wajib. Kita boleh clone Windows dari harddisk asal kepada harddisk yang baru, terpulang kepada pilihan masing-masing. Perhatian, sila sediakan optical drive luaran sekiranya menggunakan medium CD atau DVD untuk pemasangan Windows. Laptop yang telah dipasang dengan SSD dan Windows 10 Home. Sekian, terima kasih.